Hai, hero Dewi Remaja 2023. Welcome to FJ ATV. Let's get the show on the road. Best period ever! Episod sebelum ni kita orang buat Viper Challenge and ada aktiviti yang berkaitan dengan mental and kita orang pun stress. So hari ni kita nak buat apa, Adrina? Hari ni finally kita orang boleh detoxify. Kita orang boleh de-stress. So kita orang hari ni nak main ATV. Untuk releasekan stress kita orang. Woo! Assalamualaikum. Good morning. Good morning. Good morning. Welcome to FJ ATV Park, the biggest ATV park in Jaya Baik. Okay guys, dah ready untuk jadi kerbau? Ready! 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 Ready. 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 Kita dapatkan helmet dan we get ready on the bike. Let's go! Yes, for the first time. I takut sebenarnya sebab kita nak pergi sikit. Takut sebab I takut macam bawa-bawa tergolek jatuh ke belakang. Sebab first time. Tapi rasanya tak ada masalah kot. Kita dah berlecak, kita dah basah-basah kena air sana sini. Now kita kat dia park untuk bagi booster makan. Jangan bergerak. Berhenti ke? You bagilah. Walaupun korang nampak kolam ni biasa, nampak macam biasa, tapi kolam ni berharga jutaan ringgit. Sebab dalam ni ikan kelah seekor RM3,000. Ikan koi pula, seekor ikan koi tu RM30,000-40,000. And swan tu pula import daripada Holland, guys. Berhenti, berhenti. Yo, what's up? Tu apa komen kau? Komen kita orang. Kita orang boleh tukar jadi Tremomas. Si Optimum Pride. So saya rasa tahap ekstrim diorang ni memang diorang lasak. Seriously, saya boleh kata diorang ni walaupun nampak yang ayu-ayu dia, tetapi bila dia masuk track, we can see dia punya confident level, how they handle the machine. Saya boleh puji lah, it's very good. This is the best ever! Woo! Korang kena pergi.